Weh, dah 53K. Okey. Dah, aku tak nak scam korang lagi dah. Sekali kita dah scam. Okey. Kita start lah eh. Let's go. Wish me luck, baby. Mili. Weh, pistol. Okey. 5-star ni pistol eh. Okey. Rifle 3 hari. Tujuh hari. Dah 10 hari. Okay, kita stop dekat 10K. Dah 1K. Habiskan 25K dulu. Buat spore dulu kan. Oh, so 60K. Uncle, 60K diorang buat sekejap je, Uncle. 55K yang first time dah dapat macam ni. Viewer 63. Okay, naikkan viewer. Share. Share bagi kat Facebook, bagi GM tengok, bagi Santa dengan Trident, bagi Trident. Ha, Trident dikit, bagi share dia orang. Betul-betul habiskan sikit-sikit. Bagi satu kip pun dapat habiskan. Ha. Dia punya sidak ni lain macam. Ni kita tak boleh parking lama-lama tau macam ni. Okey, ni pistol. Okey, pistol ni dapat okey lah, pistol ni kan. Okay, asal gelap je, komen jalan. Alamak, cuba awak masuk balik. Cuba masuk balik. Okay, pistol lagi. Eh, bom. Dia bom ni 5-star eh. Oh, ingatkan bom ni 4-star. 5-star rupanya. Okay, let's go. Okay. 5-star, sling. Beret 7 hari dibagi. Beret. Oh, bom kurang ajar tu. Ha, bom tu kurang ajar kan? Ha, betul. Okay, kita go. Okay, ini pistol. Eh, bom. Allah mak. 7 hari lagi dan 14 hari. Go. Okay. Rifle. ME4A yang mana? Mili 30 hari. Ha. Pun tolong kick angka. Jahat ya. Uncle dia memang aim you, Uncle. Okay. Ni dapat 30 hari. Kita go lagi. Okay. 6-star. Neo ni dah 3 hari dan 6 hari. Okay. Kita go lagi. Okay. Bom atau pistol? Bom. Oi, pistol. Okay. Kita go lagi. Ni 5-star ni apa ni? Pistol ke bom? Mili ni 5-star. Aku baru perasan. Mili ni 5-star. Okay. Ah! Rifle, please. Rifle! Okay. Oh, kalau dia sing, dia rifle. M4A1 Xmas. 3 hari dia bagi. Okay. Kita go lagi. 4 hari. Ah, kalau 4 hari dia bagi macam ni. 4 star. 4 star dia bagi macam ni. Bam! Hoi! 30 days, ya. 30 days. Ah, bom ni pun boleh tahan juga dia punya kurang ajar dia. Dia bagi 30 day. Sandu kau cerai. Okay. Boom. Boom lagi. 7 hari. Rifle. Oh. 30 hari. Luck. Cantik. Rifle dia dapat 30 hari untung. Ah, M4A1 Xmas ni untung. Tutup dulu bini masuk. Okay, geng. Sama-sama geng. Kita go lagi ya. Kita go. Sampai 45 kita parking kejap. Ah, ni boom. Eh, Candy Cane. Candy Cane pun 5-star eh. Oh, not bad. Tapi kita bukan geng Mili lah geng. Kita bukan geng milik. Pistol, 3 hari.
Tak ada sing, gang. Dia tak ada zing, tak ada. So macam tu ni rasanya Boom Snowman ni. Jingle bell. Korang tahu tak, mili je kat, kat grup ni, dia mili je dia bagi 4 ke macam tu. 4 ke 5, 5 jenis mili. Jingle bell, candy, Xmas tree, selaga. Ah, 4 jenis mili dalam satu box ni. Try lah tukar server. Tak nak. Saya tak pantai. Saya memang pakai server ni je. Ah. Shotgun 3 hari. Oh, okay lah, boleh tahan shotgun ni. Eh, jap, jap, jap. 3 hari lagi. Kita stop dekat 45k ya. Kita stop dekat 45k lepas tu kita pindah server. Ah, 5 hari. 5 star, 5 star, 5 star, 5 star, 5 star. Ong, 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 ong. Lai. Wui, 30 hari dibagi. 30 hari. Bom ni 30 hari dibagi. Ah. Okay, kita go lagi. Oh, dia bagi lagi, dia bagi lagi. Beret candy 15 hari dia bagi. Beret, beret. Dia tahu puan ni kuat, dia bagi pistol berat. Ah. So, puan boleh angkat lah. Okay, okay, okay. Kita stop dekat 45 kan. Kita pause kejap, pause. Pause minum air. Tapi live masih jalan. Oh, dia bagi lagi, dia bagi lagi, dia bagi lagi. Go. Okay, 3 hari. Oh, 6 star, uncle. Saya baca komen you je terus 6 star, uncle. Okay. Sniper ni boleh tahan juga. Eh, dah 45k, geng. Kita go lagi lah, eh. Hmm. Rifle. Shotgun 15 hari, shotgun 15 hari, shotgun. Shotgun ni jahat juga ni. 15 hari dia. Tukar server. Okay, last. Kita tukar server lepas ni. Oh, nasib baik. Nasib baik aku tak suka server terus. Nasib baik aku tunggu. Nasib baik. Ah, dapat ni 3 hari. Ah, 60 punya ni 3 hari. Okay, sekarang kita tukar server. Okay, tukar server. Okay, let's go, let's go. Korang pilih server mana? Korang pilih server mana? Okay, Tasik ke, Global ke, Asia ke, Compare ke, Clan War ke, mana? Jangan tukar lagi, jangan tukar lah. Alamak, majority suruh tukar. Server 3 eh. Server 3, server 3 penuh lah bang. Server 3 saya tak berani. Sebab server 3 saya, server 3 ni paling kuat di scam. Haa, betul. Saya pernah kacau kat server 3 ni, dia kuat kacau. Kita pergi server 5 lah. Okay, kita pergi server 5. Hmm, kita pergi server 5. Okay. Kita pergi server 5. 3 kali eh. Okay. Okay. Hold it. Tiga hari. Okay, tak ada. 7 hari. Kau orang tengok 4 star ni. Tapi dia tak zing. Ha, dia tak flashing macam tu. Tapi dia bagi 7 hari. Sedap weh. Ahaha, peripa, peripa. Ya, yeah, baby. 5 star, 5 star. Pam! Okay. Jingle bell, jingle bell. Okay, kita bagi lagi. Tak ada. So, maksudnya ini pistol. Ataupun bom. Bom lah. Ah, bom smoke ni. Gas ni, sakit ni. Wah, 6 star. Ini lepas baca komen cu je terus dapat 6 star. Oh, HK 7 hari dibagi. Korang tengok eh. Berapa lama dia dapat bagi HK. Lama sih yang dia nak bagi. Memang HK ni OP sangat lah. Sniper ni 7 hari. Oh, 126U. 126U. Shotgun 3 hari. Barret. Pala otak dia. Barret candy berapa hari kau nak bagi? Tak apa, kita berterima kasih. Ini bom. Pisau. Mili. Mili pistol. Okay, stop. Kita pergi channel lain. Kita pergi channel lain. Kita pergi channel lain.
Kita pergi channel lain. Kita pergi mana-mana. Kita pergi channel lain. Channel lain. Channel lain. Channel lain. Tadi orang cakap apa? Global lah. Global mana? Global 4 tak ada orang. Global 5 ada orang. Global 3 ada orang. Global 2 tak ada orang. Mana? 2 atau 4? 2 atau 4? 2 atau 4? 3 ada orang kan? 3 ada orang. Nak pergi tempat ada orang kan? Kita tengok siapa yang ada. Ramai. Oh, ada J lah. Ui, ramainya JM. Jom. Kita gacha dekat bilik J. Itulah dia tak nak bagi. Aku pun nak juga 365, 365, 365, 365. Ha. 3 hari lagi. Tiga hari. Oh. Kita golek. Pom. 15 hari dibagi. 15 hari mili ni. Eh, syu kira eh. Oh. Cantik, geng. Gas 30 hari. Gas 30 hari. Simpan esok pula, oi. Ah, esok. Okay, bye-bye. Bye, everyone. Bye. Tak ada lag hari ni. Ada ke? Tapi kalau dia dekat channel 2 ni, ada lag tadi. Dia dekat channel 2 ni. Penuh siap. Datang kentang. Ah, kau tengok dia bagi aku masuk. Maksudnya, dia sekarang dia bagi aku masuk. Maksud dia apa tu? Korang faham-faham lah. Maksudnya apa? 2 pagi eh. Dia tak ada zing. Tapi bom jugalah ni. Jingle bell. Mili 4 star. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6, 6, 6, 6, 6. 30. Dia punya scam dia. Aku rasa 6 star ni. Dia memang belum masukkan 365 lah. 30 dia pun tak dapat. 7 day pun tak dapat. Dia bagi 3 hari je. Bom ke ni? Jangan bom lah. Kasih aku rifle. Shotgun. Dia bagi shotgun. Okay, sampai 36 kita stop eh. Sampai 36 kita stop. Go! Ah, ini bom. Ini bom. Sudah. Nur repair pasal. Ini bom. Okay. Sound tukar. Sorry, geng. Okay. Ada lagi 500. Eh, ada kucing. Hey. Dia bagi 3 hari je lah. Okay, geng. Aku rasa dia scam dulu. Dia belum update dah nanti. Nanti 30k lagi ni kita kaca. Lepas Christmas apa boleh tak? Sebab apa? Six star ni dia tak bagi 7 hari. Dia bagi 3 hari je. Tiden! Tengoklah ni. Dia utamakan bom, mili, 30 hari. Tapi rifle 3 hari. 7 hari tak dapat. HK kau tengok aku gacha berapa gem ni. Dia dah bagi aku HK sekali je dia bagi 3 hari. Ah, nak ikut style orang Penang hang memang. Jangan putus asa. Yeah, bebe. Tak, dia punya Christmas weapon dia bagi 3 hari je. Bom. Tengok. Bom ni dia bagi 7 hari. Hang memang tut. Yo bang, Yaish dapat Xmas tu 99 Monday tu. Oh, memang padu tu. Okay. Ni. Bagilah yang hari lama 90 day ke. Ah, tengok. Lepas aku cakap banyak kali, dia baru dia up sampai 7 hari. Tukar box. Nak tukar box macam mana? Sebab apa? Engkau tengok ni. Aku kacau dia 399. Second gacha ni aku buka 319. Aku untung kat situ 80. So SG sama je tak boleh masuk. Eh? Box rifle tak. Slot aku ni memang khas untuk ni saja. Weapon ni. We first time sampai even aku sampai 200. Oh, lama terharulah geng. Kalau macam ni hari-hari kot kena gacha. Time life.
Try satu kali box lain. Okay, si Matos ni kita habiskan ni. Premium dapat apa ni? Premium sniper, complete rifle. Slot ada berapa? 1, 1, 2. Okay, ni lah eh. HK Blackers 3 hari. Okay, ni box lain. Premium M9 Omega 3 hari. Okay, sekali eh. Lucky box dia bagi apa? Lucky box dia bagi apa eh? Ni apa ni? Gold sand, shotgun, grenade. Sikit eh. Letaklah launcher ke apa kan. Pistol 15 hari. Pistol dia bagi 15 hari. Sampai 30k kita stop lah geng. Boom. Bila aku cakap bom, kau bagi mili. Bila aku cakap mili, kau bagi bom. Jam tu lah korang ni. ID for sale for Barrett. Dia bagi barrel je. Dia bagi barrel je. Barrel tu 5 star. Kau tengok barrel 30 day. Aduh. Dah 2 kali lah. Dah 2 kali dia bagi barrel. Eh, bagi 6 star please. GM 6 star. Bagi lama sikit. Eh, okay. Jangan Barrett. Jangan Barrett. Dia bagi adik Barrett. Dia bagi adik Barrett. Adik Barrett eh. Yelah, sniper juga dia bagi. Ah, ni zing. Lain macam dia punya zing dia. 7 hari. Okay, dekat 30k saya stop. Dekat 30k saya stop. Sebab dia punya dia. Ah, bila aku cakap boom, dia bagi mili. Bila aku cakap mili, dia bagi boom. Boom mili. Okay. Ni lagi 2 kali je boleh. Lagi 2 kali. Bagilah 6 star 1 kali. Okay, last. Eh, belum. Belum. Belum 30k. Kau tengok dia bagi barrel saja. Dia bagi barrel saja. 319 bagi 1001. Berapa, eh? Woi, bagi 15 hari lagi. Memang jam boy kepala. GM scam nombor 6 star. Memang dia scam boy. Macam video dekat tengah. Dia scam boy. Dia scam. Pun kena scam. Okay, lagi 2 kali boleh. Lagi 2 kali je boleh. Lagi 2 kali saja boleh. Lagi 2 kali saja boleh. Ah, tak ada 6 star. Okay. Okay, last. Last. Pun dah 6 star mana. Kau marah? Aku lagi marah. Okay. Last punya box, dia scam. Mili. Okay, kita tengok. Kita tengok loadout lah. Kita tengok loadout. Rifle ni 16 hari. Oh, dia bagi 7 hari. Eh. Oh, okay, okay. Ni 61 hari. Oh, okay, not bad. Dia sikit-sikit-sikit tak nampak. Eh. Bila sekali tengok, boom, 61 hari. Sniper. 15 hari. 79 hari. 26 hari. Shotgun 30 hari. Ngam-ngam dia bagi sebulan. Ngam-ngam dia bagi sebulan. SM pistol okey. Pistol 34 hari. Dia lebih sikit. Tak tahu lah bulan mana dia bagi. Bulan 13 kot. Lebih. Ni mili ni lah. Mili ni yang sakit hati. 46, 30, 21. Ni selaga ni pun ada tak dalam box tu? Selaga ni pun ada dalam box tu. Tapi tak ada. Tak keluar selama ni gacha ni. Bom, lupa, nasib baik adik aku ingatkan bom. 191 day, 37 day, 57 day. Ni tiga ni kan? 191
57, 37. Dah lah berat. Titan hidup. Dewa. Main melee all day. Itulah nak berlatih melee. Melee pun dah berapa? 40, 30, dah 70. Campur ni 100 hari. Ni dah 67, 67, 57 hari. 97 hari main melee. Ha ni. Jap. Kita bagi main ni. Ha. Sekarang ni. Ni. Main apa pun. Ni berat ada lagi ni. Berat berat. 23 jam lagi. Apa beza? Tak ada beza. Oh ni sedap. Okey lah 15 hari dia bagi. Aku tak puas hati lah memang. Aku tak puas hati. Tujuh hari. Tukar server dulu. Okay, kita tukarlah. Global. Global mana? Tadi kita buka global kita dapat ni kan SK kan. Tujuh hari. Sniper baru. Betul Nash. Tapi aku tak puas hati tadi. Okay. Stop. Yang 28K ni nanti kita gacha. Lepas 25 hari bulan. Sebab apa? Aku dah tahu dia punya game dia macam mana. Dia punya game dia lain macam. Okay. Sniper 7 hari, 15 hari. Mana tahu bulan depan ada package new keluar. Aku memang beli terus package new. 79 hari siap. Ni nak pakai jenuh. Jenuh ni nak pakai ni. Memang jenuh. Penat. Berat pula tu. 37 ni 6 hari lagi. SMG. Ni sebelah. SMG dia tak bagi ya. Ni 5 star. Mana 4 star? Ni milih uncle ni tak boleh delete. Milih uncle ni tak boleh delete ni. Yang lain boleh. Spin. Spin lagi. Tak mahu lagi yang dah kena scam lah. Aku baru pakai 22. 53. 53 maksudnya aku dah pakai 25. 25. Dia bagi aku 23 hari. 7 hari. Rifle 30 hari. Eh. Lupa dari mana yang Alexa tu. Oh ni 61 hari. Ha ni untung okey. Okeylah. 25k 1 2 3. Okey 3. Sniper yang sedih. Cuba bagi ni 7 depan tu bagi kat depan ni. Atau 9 ni belakang ni masuk kat 9 depan ni. Kan sedap. Pink Raptor. Hai Vira. Berapa? Bang abang jangan tanya harga semua bang. Jangan tanya harga semua. Tempat ni saya tak boleh cakap. Bang, cuba spin duke kat channel main 3. Spin berapa? 2K dekat channel main 3. 2K eh. 2K channel main 3. 2K channel main 3. 2K. So 2K 4, 4. 5 box lah eh. 5 box. Kita bagi 5 box. Kalau hot tak dia. Kepala otak dia. Okay, box nombor 2. Okay, tak apa. Kita terima je lah eh. Kita terima. Tiga hari. Okay, cantik. Box nombor 4.
Oh, shotgun dia bagi 30 hari. Okey. Dan box nombor 5. Five plus one. Oh, nasib baik. Nasib baik aku buat five plus one. Tiga hari. Okay. Okay, okay, okay. Habis. Jangan gacha. Aku tak nampak gacha. Gacha is out. Habis. Adik-adik tu dapat. Itulah. Tapi Neo yang tak dapat. Bang, buat try trick macam air.